Antara fokus Bumi Kenyalang, kerjasama rapat tingkatkan nilai perdagangan dua hala antara Sarawak dengan Brunei Darussalam. Langsung bersama Firdaus RRC Idris. Silakan. Terima kasih, Sahi. Nilai perdagangan dua hala dicatatkan di antara Sarawak dan Brunei Darussalam pada 2023 adalah sebanyak RM3.76 bilion. Timbalan Premier Sarawak, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata, jumlah dagangan itu meningkat sebanyak 23.8% berbanding RM3.04 bilion pada 2022. Beliau percaya dengan kerjasama rapat Sarawak dengan Brunei akan meningkatkan lagi nilai perdagangan. Sarawak akan mempergiatkan usaha untuk memudahkan perdagangan antara Brunei dan Sarawak, terutamanya melalui ekspor perdagangan. Beliau berkata demikian semasa majlis makan malam Yang di-Pertuan Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi, Tuanku Jaafar dan Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi bersama diaspora Sarawak di Pejabat Suruhanjaya Tinggi Malaysia ke Brunei Darussalam di Bandar Seri Begawan. Sementara itu, Dato' Amar Awang Tengah memberitahu Kerajaan Sarawak sedang membangunkan Lebuh Raya Pesisir Utara NCH yang akan disepadukan dengan rangkaian Jalan Raya Brunei Darussalam. Jelasnya, pembangunan infrastruktur Lebuh Raya itu sekaligus memudahkan lagi perdagangan dan pelaburan antara Brunei dan Sarawak. Terdahulu ketika berucap, Kuasa Usaha Sementara Suruhanjaya Tinggi Malaysia ke Brunei Darussalam, Nur Ezira Mahadi berkata, pada 2023, Brunei merupakan rakan dagangan global ke-30 terbesar Malaysia dengan jumlah perdagangan dua hala hampir mencecah RM10 bilion. Tambahnya, Suruhanjaya Tinggi Malaysia di Bandar Seri Begawan mengalu-alukan pembukaan Pejabat Perdagangan dan Pelancongan Sarawak Brunei, STATOP, pada tahun ini yang secara langsung meningkatkan lagi kerjasama ekonomi antara Brunei dan Sarawak. Sementara itu, menyentuh mengenai Pejabat Perdagangan dan Pelancongan Sarawak Brunei, STATOP, Kerajaan Sarawak sudah mengenal pasti calon bagi Ketua Pegawai Eksekutif STATOP. Menurut Dato' Amar Awang Tengah, CEO tersebut akan mengetuai operasi pejabat itu kelak. Malah buat masa ini, pejabat STATOP sudah siap sepenuhnya dan dijangka dibuka dalam masa terdekat. Dengan pembukaan pejabat itu kelak, beliau berharap kerjasama ekonomi dan perdagangan dua hala di antara Kerajaan Brunei dan Kerajaan Sarawak terus dipertingkatkan demi kepentingan bersama. Beliau yakin kerjasama Kerajaan Brunei Darussalam dengan Kerajaan Sarawak dalam pelbagai sektor, khususnya perdagangan dan pelancongan, sekaligus membawa kesejahteraan dan kemakmuran bersama. Beliau berkata demikian semasa majlis makan malam Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri, Dr. Wan Junaidi, Tuanku Jaafar dan Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi bersama diaspora Sarawak di Pejabat Suruhanjaya Tinggi Malaysia ke Brunei Darussalam di Bandar Seri Begawan. Kekurangan bilik penginapan di minggu paling sibuk di Kuching merupakan satu masalah yang baik kepada industri pelancongan. Menurut Menteri Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah, minggu ini penuh dengan pelbagai acara persembahan membawa kesan langsung kepada industri pelancongan. Katanya, ini ditambah dengan ketibaan pelancong yang bakal menghadiri Festival Muzik Hutan Hujan Sedunia RWMF 2024 selama 3 hari bermula Jumaat ini. But I've been discussing about this with Ryan Honorable Premier, because the way I see it, this year, next year is picking up. I can see the number of arrivals, visitors arrival from January until May. Is more than January till May last year. Until May is already 2.06 million until May. So personally, I feel this year will be the most number of visitors, because the highest number of visitors that we have was 2019. That was 4.6 million. Beliau yakin angka akan melebihi 4 juta menjelang September atau Oktober tahun ini dan mencecah sehingga 5 juta penghujung tahun berdasarkan rentak peningkatan. Pada masa sama, katanya, 3 buah hotel lagi telah diluluskan untuk dibina di Kuching dan berharap akan dibina secepat mungkin oleh pihak swasta, merupakan isyarat terbaik kepada perkembangan industri pelancongan negeri. Beliau berkata demikian kepada media sebelum menghadiri Dancing Queen Concert A Tribute to Ebba and Queen di BCCK. Dana yang diperuntukkan untuk membaiki sekolah daif dalam negeri akan diagihkan berdasarkan keperluan setiap sekolah.
Menteri Pendidikan Inovasi dan Pembangunan Bakat Dato' Sri Roland Saga memberitahu selepas mendapat permohonan, penilaian akan dibuat oleh Jabatan Kerja Raya bagi memastikan keperluan sesuai untuk penambahbaikan. Beliau memberitahu demikian kepada pemberita pada majlis makan malam bau gawai daya. Jelasnya, kebanyakan sekolah daif dalam negeri adalah di kalangan sekolah rendah. Dalam pada itu, beliau menjelaskan bahawa walaupun sekolah mubaligh tidak termasuk dalam dana tersebut, tetapi kerajaan negeri mempunyai peruntukan khas daripada unit hal ehwal agama-agama lain, UNIFO, untuk sekolah-sekolah mubaligh. Sabtu lepas, Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim telah mengumumkan peruntukan RM100 juta sebagai bayaran pendahuluan bagi membiayai projek baik pula sekolah dan klinik daif di kawasan luar bandar Sarawak. Tiga lelaki tempatan ditahan berkaitan video tular daripada laman Telegram berhubung kejadian seorang lelaki yang mengacukan pistol terhadap seorang lelaki. Lagi lelaki berada dalam sebuah kereta di kawasan parkir kenderaan Metro City Kuching. Gandingan cucu dan datuk itu berjaya mengalahkan 9 lagi peserta lain sambil membawa balik trofi dan wang tunai. Naib Johan Wakil dari Persatuan Kerajaan Kampung Pulau Melayu diikuti kumpulan awas dari Miri muncul tempat ketiga, masing-masing juga menerima hadiah wang tunai serta trofi. Hadiah disampaikan oleh ahli Majlis-Majlis Bandaraya Miri Rahim Unsang yang mewakili Timbalan Menteri Pembangunan Wanita Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Datuk Rosie Yunus. Pertandingan Mukun Perpaduan merupakan salah satu aktiviti dalam Karnival Perpaduan Miri sempena sambutan Minggu Perpaduan, anjuran Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional Bahagian Miri. Pelbagai aktiviti telah diadakan sepanjang 3 hari Karnival Perpaduan sejak Jumaat lepas bagi menyemarakkan lagi semangat harmoni, kekeluargaan dan perpaduan dalam kalangan masyarakat berbilang kaum di Miri. Kebakaran rumah di Kampung Pemukat Kuala Lawas yang berlaku petang semalam meranamkan 5 buah rumah. Ketua BBP Lawas Azman Ibrahim berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan pada pukul 5.47 petang dan menggerakkan sepasukan anggota dan jentera ke lokasi kejadian. Justru itu, sepasukan anggota dari Balai Bomba dan Penyelamat BBP Sipitang, Sabah, dikerah membantu memadam kebakaran di kampung tersebut. Kebakaran berjaya dikawal sepenuhnya sekitar 7 malam. Dilaporkan seramai 73 mangsa terjejas manakala jumlah kerugian dan punca kebakaran masih dalam siasatan. Perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak, dari sungai hingga sagara Palestin pasti mereka. Kembali bersama Sahih untuk perkembangan berita selanjutnya. Terima kasih, Fidos.